dia kan. Cucuk udang aku dah tak ada rupa kan. Tapi sebesar-besar ayat Ahmad macam flying saucer. Ah, bagi dek makan. Ha. Okey, tak ada cucuk udang. Dah full dia. Khabar. Tu dia hari ni punya busy. Hari-hari macam ni lah. How's the food? The best. Okey, 10% discount dek, jangan lupa. Mana kena puji aja. Okey. We'll take picture, okey? Food all okay? Ah, relax-relax makan. Relax-relax. Jom kau tengok kan. Relax-relax. Macam? Bubur udang ni putih sekolah. Kau tengok ni. Aku dulu nak makan restoran, jangan harap dapat duit macam ni mak aku bagi tau. Aku terpaksa cuci jamban. Terpaksa sental. Terpaksa macam-macam. Budak-budak sekarang kau tengok makan ikan sebesar-besar. Ha, berapa umur tahun ni? Sedap. Berapa umur ni? 23. Ya ke? Buka seluar tengok. 23 ke? Adakah dia look like 14 tahun je? Ya ke ni? Are you sure? Semua dari kucing ni. Oh, ya ke? Oh, okay lah. Ni adik-adik miau-miau lah. Suka. But thank you. You enjoying your food? Alhamdulillah. Apa dia? Of course you can. I take picture and then after I come back to you. Just second. Second. I promise I come back. Food semua okay? Alhamdulillah eh. Kau tak sedap ni cuci pinggan. Haa. Nanti kan kita akan ambil gambar. I put this and I ambil gambar everything. Okay. So everything is here. Perfect sama-sama.